macam korang tahu dulu saya ada review Nothing Phone 3 iaitu satu phone dengan software yang lancar software yang agak unik dan juga agak stabil lepas tu saya berpeluang untuk review ini Google Pixel 10 yang model asas ni yang lagi lancar, lagi stabil dan juga bapa kepada semua segala software Android tapi adakah phone ni sendiri cukup berbaloi untuk korang dapatkan? Jadi kita start terus dengan dia punya rekaan luaran ni. Macam biasa korang tengok dekat luar ni, dia punya rekaan masih lagi nampak sama dengan model Pixel 9 sebelum ni dengan dia punya kamera bar yang nampak ikonik ni. Dan walaupun dia pakai kamera bar yang sama juga tapi dekat sini dia ada tambah satu lensa baru iaitu lensa telefoto. So korang akan nampak phone yang model asas ni nampak sama je dengan model Pro dan juga Pro XL tu. Cuma nak bezakan dia korang tengok dekat sensor dekat sini ada flash ni kan dekat model pro tu dia ada satu lagi sensor tambahan so dia ada dua sensor kat belakang ni dan dekat model base ni dia ada satu je kat belakang ni so dekat panel belakang ni dia gunakan Gorilla Glass Victus 2 yang tahan lasak lepas tu dia pakai kemasan jenis yang glossy so cap jari tu memang akan nampak sentiasa lah manakala dekat bingkai ni dia pakai bahan binaan jenis aluminium dengan kemasan jenis matte saya suka dengan rekaan pixel ten ni sebab dia pakai rekaan jenis yang rata so memang sedap nak pakai tambah pula dengan dia punya size yang kecil ni memang lagi selesa korang genggam dalam tangan 印度。 lepas tu untuk model pixel 10 ni pun dia ada warna-warna yang menarik macam dekat warna tangan saya ni iaitu warna indigo yang dari jauh pun korang boleh nampak dah pixel 10 ni kalau dia tak pakai casing lah Cuma, satu benda je yang saya tak suka dengan rekaan pada pixel ni iaitu button placement dia iaitu dia letak button power dekat bahagian atas dan juga button volume dekat bahagian bawah saya selalu sangat tersilap tekan antara dua button ni dan ia buatkan saya agak annoying lah sikit lepas tu dekat skrin hadapan ni dia pakai skrin actual display dengan resolusi full HD HD Plus yang bersaiz 6.3 inci kecil je dan sangat selesa dekat tangan saya memang suka betul saiz 63 inci ni saya tak tahu kenapa dari segi kualiti skrin dia ada HDR10 Plus kecerahan maksimum sampai 3000 nits dan juga 120 Hz tapi dia bukan pakai panel jenis LTPO dia hanya pakai LTPS saja. yang bagi saya okey lah untuk model asas ni kalau dekat Pro dengan Pro XL tu dia pakai LTPO antara benda yang saya suka dekat bahagian skrin Pixel 10 ni ialah dia punya pengimbas cap jari iaitu pengimbas cap jari jenis Ultra yang sangat-sangat-sangat laju saya tak pernah lagi pakai pengimbas cat jari jenis ultrasonic sebelum ni dan ini first time saya pakai dan saya sangat impressed lah dengan dia punya kelajuan tu dari segi prestasi dalaman macam korang tahu semua siri Google Pixel 10 kali ni dia pakai chip Tensor G5 untuk RAM dia pakai 12GB dan dekat tangan saya ni dia pakai storan 128GB UFS 3.1 bukan 4.0. Kalau korang nak yang 4.0 tu mungkin korang kena belanja lebih sikit lagi untuk dapatkan storan 256GB barulah dia pakai UFS 4.0 Okey, kalau kita buat benchmark dan tengok prestasi atas kertas, Tensor G5 ni memang agak ketinggalan dari segi kuasa dia kalau dibandingkan dengan chip-chip lain macam Dimensity 9400, Snapdragon 8 Elite dan macam-macam lagi chip yang lebih berkuasa daripada Tensor G5 ni. Tapi kita kena be real lah kan, kita kena juga cuba secara nyata macam mana prestasi pada Pixel 10 ni. Dan bagi saya prestasi dia okey je. Kalau macam saya tak tahu pun telefon ni pakai chip Tensor G5 dan saya tak tahu pun dia punya skor benchmark tu mungkin saya ingat phone ni dah pakai chip yang paling laju dah yang ada dekat pasaran sekarang penggunaan seharian terasa pantas dan lancar tambah-tambah lagi dengan dia punya OS tu yang sangat-sangat lancar cuma korang kena berkorban sikit lah macam nak main game yang bergrafik tinggi tu memang dia agak struggle sikit untuk run game tu lepas tu dia ada sikit je isu pemanasan macam bila saya pakai kamera dalam tempoh yang lama dan juga bila saya main game yang bergrafik tinggi tu untuk game-game biasa yang korang biasa main tu macam Mobile Legend tu dia boleh je run dengan lancar tanpa masalah. Tapi iyalah, siapa je beli Pixel untuk main game kan. Okay untuk kamera pada Pixel 10 ni dia ada sedikit penambahan baru iaitu lensa telefoto 10.8 megapixel dengan zoom optikal 5 kali. Okay mesti korang dengar macam, "Uish, dia dah ada lensa telefoto, mesti best ni." Memang betul best, tapi dia punya main sensor dan juga ultra wide dia macam dah macam downgrade sikit lah Hasil gambar waktu siang dia memang nampak ok je dan nampak baik Dan warna dia pun nampak lebih ke arah natural Sebab saya ingat sebelum ni macam pixel-pixel yang lama tu Warna-warna dia lebih ke arah yang lebih kontras tinggi tapi dekat pixel 10 ni dia lebih kepada arah warna yang natural dan semula jadi. Okey untuk lensa telefoto dia ni memang best walaupun dia pakai 10.8 megapiksel je tapi dengan 5 kali Optical zoom tu memang sangat best sebab dia bagi kurang fleksibiliti untuk zoom jauh-jauh. Hasil gambar pun kurang masih lagi nampak detail tu tapi bila dah lebih dari 5x tu dia akan mula dah nampak pecah-pecah sikit dan dia akan guna kuasa AI untuk bagi gambar tu nampak sharp balik. Untuk kamera ultra lebar dia ada downgrade sikit nilai megapiksel tu kepada 13 megapixel, So korang boleh expect yang gambar dia tu akan kurang sharp sikit berbanding dengan lensa utama dia ni. Lepas tu hasil gambar waktu malam saya macam entah ini ini pixel ke ataupun peranti mid range biasa aje sebab hasil gambar waktu malam dia memang saya sangat tak puaslah sebab ini ke gambar daripada pixel waktu malam sebab gambar dia penuh dengan noise dan lepas tu ada sedikit masalah lens flare yang biasa korang dengar dekat peranti-peranti iPhone jadi kesimpulannya walaupun dekat Pixel 10 ni dah ada kamera telefoto yang terbaru tapi dia dah downgrade sikit dia punya main sensor dengan dia punya ultra lebar tu dia macam meh sikit lah gambar dia saya sebenarnya ada expectation tinggi lah dengan gambar daripada Pixel tadi, ni tapi lepas saya pakai saya macam entahlah saya rasa macam biasa-biasa je gambar dia seperti biasa yang paling famous dekat peranti Pixel ni ialah dia punya software so dekat Pixel tadi ni dia dah pakai dah pun Android 16 sebaik sahaja keluar daripada kotak yang sangatlah suci sangatlah clean sangatlah kemas tanpa sebarang aplikasi gendut dan bukan Pixel yang baru lah kalau dia tak tambah ciri AI yang terbaru macam Camera Coach So macam nama dia Camera Coach ni akan bagi beberapa suggestion gambar Dekat mana shot yang best untuk korang ambil Berdasarkan dekat mana korang halakan kamera dia ni Lepas tu ada juga Magic Q yang Saya sendiri pun tak pakai dekat Magic Q ni Sebab dia macam ada dekat aplikasi messages dia Dan ada dekat keyboard apa semua So macam saya tak dapat fully utilize ciri ni jadi macam korang tahu sebelum ni saya pakai nothing OS lepas tu saya try pula pengalaman stock Android dekat Pixel 10 ni saya boleh cakap yang pengalaman dia tak adalah jauh beza sangat mungkin sebab saya dah pakai nothing OS dah sebelum ni contohlah kalau saya pakai macam OS-OS yang lain ke mungkin saya akan dapat rasakan perbezaan yang sangat ketara lah And last but not least, Google bagi 7 tahun untuk sokongan Android. Jadi, phone ni korang boleh pakai dalam jangka masa yang lama tanpa sebarang masalah. Mungkin dia punya prestasi lah kot. From time to time akan turun sikit. Untuk bateri pada pc 10 ni, dia pakai bateri yang bersaiz 4970 mAh. Saya tak tahu kenapa dia tak bagi 5000 terus je. Tapi okelah okay bateri ni masih lagi mampu bertahan sekitar 7 ke 8 jam Ikut kadar penggunaan korang tu lah Macam saya pakai sendiri saya boleh pakai dalam 6 ke 7 jam macam tu tapi apa yang saya kecewa ialah dia punya pengecasan pengecasan berwayar dia masih lagi 30W yang bagi saya dah agak lembab dah untuk tahun 2025 ni tapi yang best dekat Pixel 10 ni dia dah ada pengecasan nirwayar secara magnetik macam MagSafe tu tapi dekat Pixel ni dia pakai nama Pixel Snap lah takkan dia nak pakai nama MagSafe pula kan untuk kadar kelajuan dia pakai C2 15W yang okey lah takde lanjut sangat, takde slow sangat untuk pengecasan nirwayar dan ciri Pixel Snap tu pun ialah yang pertama ada dekat phone Android Jadi kesimpulannya Pixel 10 ni masih lagi menawarkan binaan yang premium dan baik Tu dia punya skrin pun cantik Dia punya perisian pun lancar dan bersih dengan ciri AI yang terbaru Lepas tu ketahanan bateri pun agak baik Tapi biasalah takkan semua benda baik kan Macam chip Tensor G5 ni yang bagi saya sangatlah under power kalau compare dengan chip-chip lain Kualiti kamera yang bagi saya biasa-biasa je lah untuk Pixel ni Dan tak macam apa yang saya harapkan dekat Pixel pengisian berwayar pun agak perlahan untuk tahun 2025 ni Dan yang paling penting sekali ialah dia punya harga Ah, ha, Harga dia ni bermula daripada RM3,999 untuk 128GB saya rasa 128GB ni macam dah kurang relevan sikit memandangkan aplikasi sekarang yang makin memakan ruang storan dalam ni. Bagi saya lah secara keseluruhannya Pixel 10 ni sesuai untuk pengguna-pengguna casual yang nakkan pengalaman Android yang stock dan tulen tu tapi dia tak sesuai untuk korang yang nakkan prestasi yang tinggi dan juga nakkan prestasi kamera yang terbaik macam korang harapkan dekat peranti Pixel. Kalau korang nak kamera yang terbaik tu mungkin korang kena go for Pixel 10 Pro ataupun Pro XL tu. Jadi sampai di sini saja ulasan saya untuk Google Pixel 10 ni dan saya akan jumpa anda dekat dalam video yang seterusnya. Bye bye.